Keputusan kerajaan melanjutkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 2.0 bagi tempoh 2 minggu lagi hingga 18 Februari adalah tindakan wajar. Pakar Perubatan Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Masyarakat Fakulti Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Profesor Madya Dr. Azmawati Mohamed Nawi berkata ini disebabkan jumlah kes COVID-19 masih tinggi. Beliau berkata kemungkinan untuk kes baharu dilandaikan dilihat tidak dalam peratusan yang tinggi untuk tempoh terdekat. Katanya PKP 2.0 dilanjutkan adalah keputusan wajar kerana kes positif COVID-19 yang masih tinggi. Untuk berlakunya pengulangan perintah seumpamanya berkali-kali seperti tahun lalu mungkin boleh berlaku. Ini kerana ia bergantung kepada angka kes serta kluster. Menurut Azmawati, model ramalan oleh pelbagai pakar berkaitan juga menunjukkan untuk melandaikan kes dalam tempoh 2 minggu ini adalah sesuatu yang mungkin sukar kerana masih ramai individu yang perlu disaring.